بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Alhamdulillah pada hari ini Dua Jumad dan ula 1445 Bersamaan dengan 16 November 23 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah Zikir kita-kita zikir dan bacaan yang dikumpul dan disusun oleh al-imamul hafiz nawawi rahimahullahu taala. Kita masih lagi dalam bab makan dan minum, bacaan dan adab-adabnya. Dalam kitab Arab bab yang ke-203, bab doail mad'u wadh-dhayf li ahli at-ta'am. Idza faragha min aklihi dalam kitab terjemahan muka surat 438 nombor 15 doa tetamu untuk tuan rumah setelah selesai makan. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, para pelajar sekalian kita bila pergi bertamu rumah orang jangan jadi seperti pacak. Bagaimana pacak? Pacak kalau dia sudah makan dia kenyang dia buat apa yang pertama dia ucap dia tak ucap terima kasih kau dia ucap yang kedua dia kubah betih kita berkubah habis darah ha, nah, orang yang spesies pacat bila dia pergi sudah makan dia pakai kelik tak baca doa ke tuan rumah dia tinggal pinggir bekas dia makan kubah situ tidak tolong susun kalau makan dalam pinggir plastik tak tolong campur dalam tu sampah. Ah ini dia panggil spesies apa? Ha, nauzubillah minal pacat. Kita minta berlindung daripada perangai pacat. Jadi, jadi apakah supaya tak jadi pacat macam mana? Macam nak buat? Sudah makan kita mendoakan kepada tuan rumah. Tak kira lah buat rumah dia ke buat di khaimah ke buat di mana buffet ke yang penting dia tu sebagai penganjur tuan rumah orang panggil Qala An-Nawawi rahimahullahu taala tengok bacaan terjemahan nombor 653 bacaan uh, Arab 661 Ruwina <tutuk> fi sahih Muslim <tut> an Abdullah ibn Busr bi ba wa iskanis sin Busr nah, Imam Nawawi tolong terjemah tolong letak baris pada kita takut salah baca Abdullah bin Busr sahabi dia merupakan seorang sahabat nabi radhiyallahu anhu pelajar-pelajar sudah belajar istilah kan dah kalau sahabat nabi kita kata apa radhiyallahu anhu lain pada sahabat kita kata rahimahullahu taala kalau orang yang bukan Islam kita kata mendiang Hah, mendiang dah ini yang betul kah jangan baca mendiang orang Islam marah mana bagi dia dia berkata Nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi. Dia kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertamu menjadi tetamu rumah ayah dia. Rumah ayah dia. Faqarrabna ilaihi ta'aman. Allahu akbar. Bahagialah kamu dapat beri makan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kami hidangkan untuk baginda makanan Makanan Ta'aman Dan segelas susu oh, Dia kata segelas susu Watbah Fa'akala minha Maka baginda Sallallahu alaihi wasallam memakannya Nabi kata bismillah dia makan Summa nah, atabi tamrin Dengar ni pelajar ini adab bila kita makan buah kurma. Bila kita makan buah tamar macam mana kita mau pegang dia? Dalam siri yang lepas kita tahu kan, kalau makan buah kurma, ambil sebiji-sebiji, sebiji, pegang dengan berapa jari? Tiga jari. Dan ngeruk khak gitu. Tu orang pelahak lagi tu, wow, cekor ambil, ambil tiga jari. Sebiji. Ha. Baginda sallallahu alaihi wasallam memakannya lalu mengepit isi kurma di antara dua jari. Dia kata apa? Sepa'a pakana yaqulu wa baina asbu'ain. Bukan isi kurma, biji kurma. Tulis. Isi apa? Isi masuk dalam mulutlah. Isi bukan isi, tulis nawa biji. Butir. Orang oh, Kelantan kata butir, butir tamak. Jadi biji kurma dia letak di antara dua jari dia Wayajmau as-sababah wal wusta dia itulah antara jari telunjuk dengan jari tengah. Ha. Jadi uh, Syu'bah berkata, ini pada perkiraan saya, insya-Allah, memang begitulah keadaan sebenarnya Baginda SAW Alaihi Wasallam ambil biji kurma dengan dua jari. Dia kata uh, an nawa baina aswa'in. Bukan ambil, dia gini. Aku tak ada kurma nak, nak tunjuk. Terlupa bawa ni. Kita bila kita makan biji, butir dia tu letak sini, tak letak atas ni. Letak ha. Mana kita buat contohlah. Gapo dia kecil-kecil nak. Ha ni. Kita kata ni biji biji kurma orang. Sudah so, kita makan kita letak atas tu. Letak atas dua jari kita. Jangan letak sini. Kalau letak sini, pas ni kita salah dengan orang, dan ni habis tanya orang. Letak atas ni. Letak atas. Lepas tu bagi campur di dalam bekas. Sampahlah. Itu dia panggil kaedah dia. Kemudian dia, dia dia nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia tak letak dalam dalam apa dia tidak letak di dalam bakus baku tamar tadi. Kita kata oh tamar semangkuk dalam mangkuk dalam pinggan. Jangan kita ambil biji letak balik dalam tu. Orang okay, tengok oh bekas dia makan letak semula dalam ni. Molek tak molek? Ha, tidak elok. Maka kita tak tangan kita. Ha, jadi kemudian kita capoklah carilah bekas sampah tu tapak tu. Itu adab. Allahu akbar. Summa ataa kemudian kami hidangkan minuman. Bila kita sebut yang nama Nabi, malam ni malam Jumaat ni, semua selawat lalu. Kita nak selawat lebih daripada 200 kali malam ni insya-Allah. Setiap kali sebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dibawa minuman lalu baginda sallallahu meminumnya. Summana wa lahu ladhi ayyaminhi. Kemudian dia beri kepada orang di sebelah kanan dia. Biasanya Nabi, dia tak minum banyak gelas. Ya dah. Orang mari minum dia letak dalam mangkuk. Nabi minum dulu bismillah. Dia sudah minum, biasa dia minum tiga kali, tiga teguk. Bismillah. Tiga kali baru dia bagi orang sebelah. Dia bagi di hole ikut kanan dulu. sebab itulah kalau nak makan, sahabat-sahabat ni berebut nak duduk sebelah kanan. Sebab apa? Sebab dia akan menerima Air, lebihan yang dibinu oleh nabi sallallahu alaihi wasallam itu berkat. Lebah kita gapo tak gigil kan. Tak ada berkatlah kita ni barakahnya nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu memberi kepada orang sebelah kanan baginda. dia bagi kepada orang kanan depa tu kanan siapa pusing sekali ni. Nah, itu adab. Tak kira walaupun sebelah kirinya orang besar. Ndak dia mesti hulur sebelah kanan dulu. Itu dia panggil SOP SOP ke istilah sekarang ni SOP deh. Lepas zaman COVID ni semua jadi SOP belakar Sepanah satu hari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu muda dia orang yang muda lagi nabi nabi wafat dia umur berapa 15 ke? dia di belakang sebelah dia ni orang tua saya nak bakar siapa jadi orang kata boleh tak nak halal ni dulu la ibnu abbas kata bukan aku tak hormat kau orang tua tapi aku nak lebih minum nabi dia nak ambil berkat jadi kita ni kalau ada air hak Nabi minum lebih berebut sahabat-sahabat. Bila Nabi ambil wudu, semua pakat Nabi ambil taduh air Nabi tu, ambil berkat. Tapi air itu ada lagi. Tak ada dah. Ni ada ada pakej. Pakej pergi Madinah mencari telaga-telaga tempat Nabi pergi dulu, pergi duk ambil. Tak ada dah air tu. Air tu dah habis. Yang ada lagi telaga tu ada, telaga tu tak ada berkat kalau nak kata tempat nabi pergi pergi masjid nabi lah masjid nabi lah tempat dia pergi hari-hari nah jadi kita ni kadang-kadang suka sangat bawa benda-benda yang pelik-pelik yang ajaib kalau kita nak suruh ramah pekeh kita ha, buatlah benda-benda pelik ramah selalu pengikut pentak agak akan pergi oh bagus pekeh ni mencari telaga nabi untuk minum air kolam tak ada air nabi zaman itu sudah berlalu telaga tu telagalah dia kalau tidak mestilah sahabat berebut hidup telaga tu hari-hari. Tak. Nah, Mari kita sampai Maka setelah selesai selesai dah dia minum nak balik ke lah rumah dia. Baginda sallallahu hendak pulang bapakku memegang tali kekang kenderaan baginda dan berkata. Dia kata apa? Udu Allah lana. Rasulullah doakanlah kepada kami. Ha, jadi boleh boleh juga tuan rumah bagi tahu kepada kalau orang datang rumah kita tu orang soleh, tok guru besar, tuan-tuan syekh. jadi kita kata ustaz, doakan saya. Boleh bagi kata tak boleh. Ini Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi kita pun doa. Tadi dalam dalam riwayat lain tadi orang tua rumah tak suruh pun dia lantas berdoa, Nabi kita berdoa terus ada riwayat lain kita akan tengok nanti. Tapi hak ni dia minta, Dikatakan, kata ud'ullah lana ya Allah uh, ya Rasulullah doakanlah minta doa pada Allah untuk kami maka nabi berdoa lalu kata apa Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum, razaqtahum, razaqtahum wa ghfir lahum, wawfir lahum, wawfir lahum warhamhum, warhamhum ingat dah hari-hari mau kena baca Lepas makan di kantin, baca doa Doa ni ada tulis tak kantin? Nah, kita kena tulis besar. Supaya para pelajar ni doa. InsyaAllah setiap hari. Siapa-siapa yang bagi infak ke tabung pondok kita untuk makan dan pelajar. Pelajar kita doa, dia boleh pahala setiap hari. Allahumma bariklahum fima razaqtahum. Ya Allah berkatilah. Apa yang engkau rezekikan kepada mereka. Kepada orang yang beri makanan ini. lahum dan ampunilah mereka warhamhum serta rahmatilah mereka jadi hak jo bagi makan pun boleh hak jo bagi duit pun boleh tukar masuk pun boleh tukar mengida boleh juga tukar royak boleh ke tak boleh alhamdulillah banyaklah pahala abanah itu lorak royak orang okay. suruh bagi bak tabung kita ni kita kata alhamdulillah kulluna natasharak fi fil ajri semua kita share dalam pahala berkongsi pahala dengan sebab kita bagi makan pada orang kita kata alhamdulillah. Ha jadi dalam dalam hadis ni tuan rumah minta. Dia kata tengok kita tengok hadis lain pula ada minta ke tidak. Hadis ini rawahu Muslim sesalah kita maknanya apa ini hadis sahih. Hadis 654 dan kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud Sunan Abi Daud dan selainnya dengan sanad yang sahih daripada Anas radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu bertamu ke rumah Sa'ad bin Ubadah. Siapa dia Sa'ad bin Ubadah ni? Dia panggil ketua Ansar. Ah Sa'ad Marina ada dua. Sa'ad bin Mu'az seorang lagi Sa'ad bin Ubadah. Dia panggil Sa'dai ni, dua Sa'ad dua saat ni ketua bagi ansari seorang au seorang khazraj maka dia menghidangkan roti dan minyak eh sedap weh nah faja'a bi khubzin wa zait zait hmm. ada kata ada setengah riwayat kata zabiban zabib tole itu ada riwayat sehingga kan para ulama kata az-zabib wahwa sawab riwayat yang lebih tepat dia letak dia bagi minum mi, apa ni roti dan zabib kismis ah ha, sedak cicah roti kan kismis tu ha. jadi riwayat sini lah kata Ibnu Hajar yang betul zabib nabi SAW makan kemudian selesai makan terus dia berdoa Ha, yang ni tuan rumah tak minta. Nabi terus doa. Dia kata apa? Kata, Aftara indakumus sa'imun. Wa akala ta'amakumul abrar. Wa sallat alaikumul malaikah. Maksudnya orang-orang yang berpuasa berbuka di tempat kamu makanan kamu dimakan oleh orang-orang yang baik sahabat nabi manusia yang terbaik dalam dunia kenapa tidak baik sahabat-sahabat yang bersama dia juga orang baik dan semoga para malaikat memberi selawat yang mendoakan kamu Allahu Akbar suka tak suka tu rumah kalau kena doa lagi ni suka lah masalah kita ni malah jadi apa tadi istilah kita jangan jadi cuaca cuaca dia makan tak doa Allahu Akbar Dalam hadis uh, 655 Tengok hadis 655 Warwina Fi sunan ibni majah Daripada Abdullah ibn Zubair Dia kata Dia kata apa Aftara Rasulullah SAW Indah Sa'ad ibni Mu'az Rasulullah SAW berbuka puasa Di rumah Sa'ad ibni Mu'az yang tadi Sa'ad bin Ubadah ia ni Sa'ad bin Mu'az apabila selesai baginda mengucapkan doa ni <Sessnon> aftara indakumus <CAD2> sa'imun <Sessnon> wa akala ta'amakumul abrar wa sallat alaikumul malaikah maknanya orang berpuasa berbuka puasa di rumah kamu makanan kamu telah dimakan oleh orang yang baik-baik dan para malaikat mendoakan rahmat untuk kamu jadi dalam peristiwa ini qultu ay qala an-nawawi fahuma qadiyatan dua peristiwa yang berlaku kepada dua saat Sa'ad bin Mu'az, Sa'ad bin Ubadah. Timbul lagi. Timbul lagi. Adakah doa ni khas untuk orang berpuasa ya? Lepas kita buka puasa rumah orang kita makan ataupun semua tempat. Jadi khilaf ulama. Ada kata doa ini khas untuk orang berpuasa. Mana kita puasa, kita makan umur orang, kita baca doa ni. Sebab riwayat yang kedua, riwayat 655 tadi riwayat Ibnu Majah. Tapi sanad dia dhaif. Sanad dia dhaif. Hak sanad awal tadi sanad yang mula-mula Sunan Abi Daud sanad dia sahih, tak sebut puasa. Tapi yang ni sebut puasa. Sebab tu ana duduk dengan Syekh seorang tokoh ulama hadis yang hebat dalam dunia ni lepas makan dia baca doa ni ana kata syekh lasna bi saim kami tak puasa hari ni kenapa dia baca doa ni dia kata lah dalam riwayat Abi Daud umum tak sebut bahawa nabi puasa dalam riwayat Ibnu Majah dia sebut aftara nabi kita buka puasa jadi dia pilih pandangan kata umum jadi kita kata wallahu alam maknanya tapi kita lebih selesa bila kita puasa sebab dikatakan aftara indakumus saim. Orang yang berpuasa berbuka puasa di rumah kamu. Nah, jadi tulis itu pelajar. Doa ni seeloknya kalau kita berbuka puasa di rumah orang kita baca. Nah, kalau kita tak buka puasa kita baca tadi. tadi Allahumma apa ni? Yang mula-mula tadi Allahum bariklahum fima razaqtum wa awfilhum warhamhum. Kalau kita puasa kita tambah lagi hak ni. Insya-Allah jamak di antara dua pandangan ataupun dua doa. Kalau kita tak puasa baca juga, jadi mengikut ulama hadis dia kata umum dia kata. Riwayat Abi Daud dia tak sebut. Jadi kita kata bolehlah insya-Allah. Kalau orang baca jangan diengkar. Kalau dia kata dia pilih untuk puasa saja pun insya-Allah. Yang pentingnya jangan tak doa kepada tuan rumah setelah kita makan di rumah rumah orang. Baiklah. Hadis 656. 656. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud an rajulin daripada seorang laki-laki dia tak sebut nama apa an Jabirin dari Jabir radhiyallahu anhu dia berkata Abu Al-Haytham Tulis pelajar Alif Lam Ha Ya Sa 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 titik tiga Mim Abu Al-Haytham Bin Tayyihan ha, Pelik sikit nak baca ni Jarang nama ni disebut Abu Haytham bin Tayyihan radhiyallahu anhu Sana'a Linnabiyyi Tu'aman dia memasak makanan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mengundang baginda sallallahu alaihi wasallam berserta para sahabat. Jadi dia panggil Nabi dengan beberapa orang sahabat. Tengok. Setelah selesai sudah makan diriwayatkan Nabi kita bersabda. Nabi kata, "Asibu akhakum" Balaslah perbuatan baik saudara kamu ni. Eh. Sahabat-sahabat kenyang belaka dah. Alhamdulillah. Bagilah pahala, bagi balahlah jasa tua rumah ni. Faqalu Ya Rasulullah, Wama isabatu Macam mana kita nak balas? Kalau orang Melayu ni bagi sisa, mengena sisa. Kalau kita pergi makan kenduri kahwin kan ada mak cik-mak cik bawa beg, Duk bagi telur tu. Ha tu dia panggil sisa tak? Ha, sisa tu kena bayar duit tu. Oh kena salah dia panggil dia panggil salah kau. Allah 10 ringgit tak tarik. Gitu kah? Lah. Itu budaya kita yang tidak baik. Budaya apa buat kenduri ambil duit orang? Baik buka kedai. Ha biasa tentu orang bayar, tak bayar tak boleh tak boleh balik. Jadi nak sahabat tanya, "Wa ma isabatu?" Macam mana kita nak balas jasa dia ni? Kita dah kenyang maka diriwayatkan nabi kita bersabda innar rajula idza dukhila baituhu fa ukila ta'amuhu wa shuriba sharabu fa da'u lahu fa isabatu sesungguhnya seorang apabila uh, masuk rumah orang kita makanan-makanan yang diberi oleh tuan rumah dan meminum minuman yang disediakan kemudian mereka mendoakan tuan rumah tanpa diminta tak payah minta Fazalika isabatu maka itulah yang dikatakan membalas kebaikan orang. Jadi hadis ini uh, dalam hadis uh, lain dalam apa ni dalam ayat lain ayat yang kita baca pagi Jumaat tu. Innama nut'imukum liwajhillah. Ayat apa tu? Ni ha, ramah hafal ramah hafal al Quran ha. Mana ayat? Tunjukkan kamu hafal Quran. Innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala syukura. Ah, ha. Inna nakhaw min rabbik. Innama nut'imukum liwajhillah. La nuridu minkum. Apa dia maksud? Kami beri makan kepada kamu liwajhillah kan Allah. Kami tak minta balasan tak apa. Jadi ada ulama tafsir kata siapa dia beri makan kepada orang, kamu dia dia minta supaya orang tu doakan dia. Awak jangan lupa ya doa ni. Ini saya bagi makan sedap hari ni, jangan lupa doa. Itu pun sudah dikira minta balasan daripada orang yang kita beri makan. jadi dalam hadis tadi sahabat tu minta dengan Nabi doa, itu Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau dia tak minta. Tapi banyak hadis-hadis lain menunjukkan Nabi tak ajar kepada kita supaya kita yang mendoakan kepada tuan rumah tanpa diminta. Jadi ayat tadi kata siapa dia minta balas minta doa sudah dikira minta balasan. Jadi rugilah tuan rumah kalau minta orang yang datang rumah dia suruh berdoa tapi apa boleh buat? Mak nasib kita tidak belajar banyak kalau tak suruh berdoa dia tak doa. Betul tak? Kalau kita pergi makan ramai-ramai kita tak suruh dia doa. Ustaz tolong doakan. Hmm, pakai buah gitu. Woi, Ui nak balik Jangan lupa panggil pula Sengih suka balik Tak ada ha, Jadi kamu semua Para pelajar yang dah belajar sunnah ni Jangan lupa Mana-mana rumah orang kita pergi Doakan Sudah makan Doa Jarang gitu Ramanya Belum makan doa Allahumma bariklah Nak semangat nak makan Sudah makan terlupa nak doa Tak Nah, ha, kita doakan, termasuklah kita makan di kantin kita ni pun, doakan kepada para penyumbang, para apa ni penderma-penderma kita kata jazakumullah khairah alhamdulillah untuk maklumat para pelajar para jemaah di luar sana pelajar-pelajar kita di sini makan 4 kali sehari ayah dia bayar 150 saja 150 maknanya 5 ringgit sehari makan 4 kali mana ada nasi tambah nah, lauk ayam ada ada besar lengan 1 ringgit ada tak jumpa dah atas dunia ni jadi kita bayar tu sebagai tanda bayaran yang lebih lagi lebih kurang seorang pelajar ni harga dia lebih kurang 450 kalau nak kira harga betul 450 maknanya berapa ringgit sehari 15 ringgit satu hari itu logik tapi alhamdulillah rezeki Allah Taala beri Allah Taala beri melalui infak daripada muslimin dan muslimat jadi malam ni kita doakan mereka kata belaka Allahumma Allahumma bariklahum ma razaqtahum, razaqtahum Waghfir lahum, waghfir lahum Warhamhum warhamhu, Waghfir lana, lana Waliwalidina wali wali Waghfir lahum, lahum, lahum Jami'an jami ya, ya Rabbal Alamin Kita ada balas dah Balas tak balas Kita ada balas orang yang baik pada kita Kita kata Alhamdulillah Termasuk semua Orang yang bagi duit Orang yang tukar masa Orang yang Semua sebab itulah anak kata makcik-makcik yang ada kemampuan untuk tolong masak, masak untuk budak-budak ni. Kita sedekah ni bukan semuka semesti dengan duit. Kadang-kadang dengan ring kata orang, dengan kenderaan kita pun dikira sedekah. Jadi alhamdulillah peluang sedekah banyak, peluang meraih pahala banyak. Kenapa kita tak ambil waktu kita sihat? Kenapa tak ambil waktu kita kuat? Kalau kita sudah tak ada tenaga nanti, duit yang kita ada kita sumbang pula duit. Kita kata alhamdulillah Al-abwabul khairat maftuha Pintu-pintu kebajikan itu luas Alhamdulillah Jangan lupa doakan Jadi seeloknya kita kita yang pergi Doakan kepada tuan rumah Tuan makanan Jangan tunggu dia minta Kalau dia minta Tidak salah Cuma darjah yang pertama First class tanpa minta Wallahu alam. Baik hadis ni Hadis 656 tadi uh, Riwayat siapa Abi Dawud dengan sanad sanad dia daif sanad dia lemah isnaduhu daif kata. baiklah kita berpindah kepada bacaan yang ke-16 dalam bahasa dalam Arab 204 babu doa il insan liman saqahu ma'an aw labanan wa nahwiha wa doa untuk orang memberi kepada kita minuman ataupun susu. Siapa dia bagi kita minum air Tak kira lah Air mutlak ke Air jus ke Air apa ke nah, Dikira jenis minuman Susu, air teh, air kopi Semuanya dikira minum Alhamdulillah Hadis yang ke-657 Qala Nawawi rahimahullahu taala wa fi sahihi Muslim anil Miqdad radhiyallahu anhu kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Al-Miqdad dalam hadisnya yang panjang yang masyhur. Dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam mendongakkan kepalanya ke langit sambil berdoa. Nah, Nabi kita tengok ke atas dia baca doa ni. Kata belakang Allahumma Allahumma at'im at'im man al man at'amani wasqi man saqani ha bu bagi bu titik satu lagi gugur tu atas fa tu salah tulis qaf saqani kalau safa ni jadi mana lain tulis saqani tambah bagi tambah titik okay, kalau mugi baca baca jadi makna lain pula punah arak ni jangan main jatuh titik jatuh satu titik lari makna seribu kilometer Ya Allah berilah makan kepada orang yang beriku makanan Dan berilah minum kepada orang yang berikan minuman Alhamdulillah Jadi ini juga termasuk doa Kepada orang yang beri kita makan, minum Umumlah Allah ma'at'i man at'amani waski man saqani Kemudian kita tambah lagi Allah wabariklahum fima razaqtahum Wa lahum warhamhum Doa kan banyak-banyak Supaya Alhamdulillah Kita kata apa Para jemaah kita dapat pahala yang sebanyak yang sebaiknya orang dapat orang yang beri makan dia dapat doa kita yang nak makan dapat kenyang elok tak nah dia panggil ada timbang tara balah jasa oi dia kata ustaz Abu Anah tertinggal satu lagi tinggal apa pula tinggal tak selfie Makan tadi tak sudah makan selfie, lepas tak di Facebook barulah tanda kita syukur. Betul ke tak betul eh? Tak. tak betul. Hak betulnya ber berdoa. Kita doakan kepada tuan rumah, tak selfie tak apa. Selfie buat nyanyi kau orang je. Ya? Allah, awak pergi makan rumah dia di. Ya. Lepas tu sedaknya jam. Sekat tu ya lepas. Kita doa, Allah Taala yang balas jasa dia. Tak padah dengan selfie, tak padah. Baik, hadis ini rawah muslim ada hadis sahih um, 6 658 658 ni hadis dia sikit masalah C seronok cerita ni tapi hadis dia sanak dia da'ifun jiddan tulis 658 ni da'ifun jiddan terlalu lemah jadi kalau kita nak sandar ke Nabi sukar apa dia kata wa rubina fi kitab ibn sunni. kami riwayatkan dalam kitab ibn sunni daripada amr am ibn al hamak al hamak radhiyallahu anhu diriwayatkan bahawa dia telah memberi minum susu kepada nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian baginda sallallahu mendoakan allahumma kata allahumma bi Allahumma amti'hu bi Ya Allah jadikanlah dia menikmati kemudaannya Allahu akbar suka kita tak tua jadi muda gagah perkasa suka kita nak jadi nak jadi muda suka jangan tua buah nama muda jadi muda baik dikatakan tengok ni lepas pada doa nabi tadi walaupun sudah berusia lebih daripada 80 tahun tidak terlihat padanya satu pun uban ha oh, tak ada uban hmm tulis ini tulis hadis ini dhaifun in jiddan terlalu lemah jadi bacaan ini kalau kita tak baca pun tak ada masalah sebab kebetulan hak bagi kita makan tu tua dah kita kata ya Allah bajalah dia tu muda dia tu tak muda dah dia jadi hadis ni pula sanad dia dhaifun jiddan jadi para pelajar kalau kata hak dhaifun jiddan tu makna terlalu lemah kita tak nak sandarkan nabi sallallahu alaihi wasallam kalau zakat dhaif ada lagi perbincangan ulama hmm. baik ha oh, ni pula ni 659 659 kami riwayatkan juga dalam kitab Ibn Sunni daripada Amru bin Akhtab. Am, Amru bin Akhtab dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi minta minuman. Ha, Istasqa Rasulullah fa ataitu bima'in. Jadi Nabi minta minta minum. Aku segera menghidangkan kepada baginda sallallahu alaihi air dalam mangkuk yang dibuat dari kayu. Mana kayu dia buat mangkuk comel itu tetapi dalam mangkuk itu ada selai rambut oh ada rambut pula tu wa fiha sya'ratun ada rambut fa akhrajtuha sehingga aku mengambilnya aku buang buang rambut tu kemudian nabi kita berdoa allahumma jammilhu allahumma jammilhu Ya Allah jadikanlah dia rupawan. Jadikanlah dia ni comel. Ha, jangan tu jangan dok kepu. Boleh ke kita doa tu? Yaani adim alaihi jamal Ha. Kekalkanlah kecantikan orang ini. Ada setengah orang kan bahasa jenis semak itu comel, tua pun apa napa semak lagi. Nah, ada setengah orang ni makin tua makin menarik. Ada kata ada. Ha, jangan main. Kita ni macam buah kelapa, makin tua makin makin hebat. Tapi ada setengah kalau tua mau kita tengok pun tak jadi ya, tua dia dia tu tak ada orang nak. Lah ni jangan main, orang tua lagi laku. Jangan duk gurau. Ha. Eh, kata di perawi, perawi hadis ni kata, aku lihat sahabat ni berusia 93 tahun sementara rambut kepala dan janggutnya masih lagi berwarna hitam Nabi kita doa Allah majab. Ini berkat doa Nabi lah. Allah berkat doa Nabi. Kalau doa kita tak ada apa cuma dia panggil elok lah. Elok apa? Elok kita doakan kepada semua orang yang buat kita buat kebaikan kepada kita. Kan? Jadi semua orang yang buat baik kepada kita kita doakan dia. Allah majambilhu. Tadi walaupun hadis tadi uh, lemah tapi dia kata am amti'hu bisyababihi ini biasa orang Arab dia akan berdoa doakan kepada orang. Contohnya bila kita sakit dah Dia kata matta'akallahu bisihah. Allah Taala beri kepada kamu kesihatan yang baik. Cantik lagi. Ha tapi kalau dia bergurau, ni hok gurau dah. Jangan marah. Dia kata barakallahu lak, jazakallahu khaira wa zawwajakallahu bikra. Oh, ya. Dia kata Allah Taala lah bagi pahala kepada kamu dan dia kahwin kamu dengan anak dara sengih hok kawin tu pun. Ha, ini, gurau yang Arab, Melayu tak kata gini. Kalau kata rasa kena belepuk dengan kasut bini belakang. Ha, cari nyakit atau dia ni, doa kosi -kosi kau kosik kau Ha, jadi macam-macam lah. Jadi yang pentingnya kita doakan yang menggembirakan tuan rumah. Ha, tapi jangan jangan pula mencetuskan kemarahan tu orang dapur. Salat Salah tuan rumah, jazakallahu khairah. Semoga Allah Taala kawin kamu lagi, pelapong terbaik mari senduk dapur dia. Oh, Allah dia ni orang okay, jamu dia makan doa kok si pula kat laki aku. Ke okay, hurah harus suami suka bini pula hurah. Mu jangan nak cari pasal kat gi rumah orang. Hmm. Kau kena apa? Itu dia panggil ini semua ada adab kita bila kita makan orang doakan kepada mereka kebaikan. Doa kebaikan yang boleh mengharmonikan dia boleh apa ni kebahagiaanlah. Yang penting kita doa dia sehat, doa dia orang panggil makin orang rajin ke masjid contohnya ha, boleh baik kata al jum jumah dengan dua huruf jim dhammah yang di antaranya ada huruf mm. ini bahasa dia ada sebenarnya makna dia nya mangkuk yang diperbuat daripada kayu bentuk uh, dia panggil kata jamak dia jamajim dinamakan juga dengan nama tempat Oh, dia kata Dirul Jamajim nama tempat. Maknanya air itu ambil daripada Jamajim tadi. Mana dia ni? Tempat di di Erop. Disebut nama tempat itu terkenal sebagai daerah penghasil mangkuk kayu. Oh, dia panggil apa tadi bahasa kata? Hmm, bimain ti Jumjumah. Mana bekas ambil daripada Nuh daripada Jamajim daripada nama kampung tu. Macam kita hari inilah, tak, kalau ni bekas air ni masyur. Dia panggil labu labu sayung. Sayung tu nama tempat. Di Perak. jadi macam itulah kita kata labu sayung. Labu apa dia. Tak ada lagi sayung. Sini pun ada ni. Naik mutobuk ni. Bahagia ada dia buat benda bekas tu. Biasanya bekah-bekah yang resmi. Yang menjadi uh, tempat hak apa ni viral ni orang sini sebuah pada dia ni sebuah pada kampung tu macam lo ni Kepuk leko Seluruh Malaysia mu kepuk leko Kepuk leko apa yang paling suhu eh? Losung nah, Padahal tak ada kena menung yang losung Nama yang ada Jadi kita kata itu dah Macam ni dia panggil dirul jamajib Bekas daripada jamajib nah, Sedap juga cerita Pendapat lain mengatakan disebut demikian Kerana kawal sebut dibina di atas tulang-tulang tengkorok -tulang pula dah kerana lama sekali temu dalam peperangan, wallah. Yang pentingnya tak usah cara hak itulah. Yang pentingnya naknya doa tu. Lepas kita minum, tak kira ada bekas plastik ke, ada bekas kaca ke, yang penting jangan ada bekas emas dengan perak yang dilarang. Kita doakan kepada tuan rumah, jazahullahu khaira. Allahumma jammilhu, Allahumma ta'hu bis wal'afiyah. Itulah doa-doa kita insya-Allah. Baik. Mai kita nak habis dah ni. Uh, yang ke 17 doa yang kita arak 205 babu doa il insan wa tahridihi liman yudayifu daifan bab mendoakan kepada orang dan menggalakkan supaya menerima tetamu ha, jadi terima tetamu ni besar besar dia punya faedah jadi kita nak menggalakkan orang supaya bawa orang ni ambil jadi tetamu di rumah dia 660 warwina kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahdia berkata seseorang datang kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam untuk bertamu orang ini mari jumpa nabi dia nak jadi tamu Rasulullah lah sebab berkat makan rumah nabi hak nabi bagi Namun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak memiliki apa-apa untuk dihidangkan. Ya Rabbi ya Karim ya Allah. Tengok Nabi kita ni ketua negara. Patut dia ada pelayan-pelayan, ada chef, ada semua. Rumah dia siap nak masak. Berapa orang tamu masak. Jadi bila orang ni mari, Nabi hantar orang suruh pergi tanya isteri dia. Siapa dia ada makannya malam ni nak jamu tetamu ni? syait Oh ni kata tak ada apa, ni kata tak ada apa. Tak boleh nak jamu, tak nak. Benda tak ada nak makan apa. Maka Nabi salah tanya. Ala rajulun yudhifu hadza rahimahullah. Tengok Nabi kata. Siapa di kalangan kamu nak ambil tetamu ni balik rumah dia? Allah Taala bagi rahmat pada kamu. Ha, jadi dia panggil bila kita ni sebagai pendakwah, bila kita nak galakkan orang buat benda baik, kita doakan. Siapa dia nak ambil tetamu ni balik rumah dia? Semoga Allah Taala bagi rahmat pada kamu. Ini doa Nabi. Rahimahullah. Allah Taala bagi rahmat pada kamu. Maka berdirilah dari kalangan Ansar dan mengajaknya pergi. Demikianlah sehingga ke akhir hadis. Oh Allah. Imam Nawawi kata dia nak ambil bak ya. Bak dia nya menggalakkan orang supaya terima tetamu. Cerita tetamu ni mana cerita dia? Bawah. Bawah ni ada sambungnya di bawah. Hadis ni dalam Bukhari Muslim jangan tanya lagi sahih atau sahih. Cerita dia bersambung di sini. Bawah tu. Bab sanai ala man akrama daifah. Bab pujian. Sanjungan kepada orang yang memuliakan tetamu. Siapa dia memuliakan tamu, kita puji dia. Kita sanjung dia. Warwina fi sahih al-Bukhari wa muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu sambung hadis tadi lah bahawa ada seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata apa faqala inni majhud Allahu akbar siang Rasulullah saya lapar penat letih tak ada makanan maka baginda bertanya kepada salah seorang isterinya namun dijawab demi zak yang telah mengutusmu dengan membawa kebenaran kami tak ada apa-apa selain daripada air subhanallah Rumah dia ada air je. Nak balik tetamu tak boleh. Hmm. Maka lalu Bang Nabi bertanya kepada isteri yang lain jawapan yang sama. Tak ada makanan, tak ada apa. Kemudian Nabi pun bertanya sahabat, "Adih tadilah. Man yudhifu hadza al-lailata rahimahullah? Siapa dia nak buat balik sahabat aku ni? Saudara kita ni siapa dia wali rumah dia? Bagi makan, Allah telah bagi rahmat kepada dia." Maka seorang dari kalangan Ansar berdiri. Jadi sahabat orang Ansar ni bangun. Rajulun minal Ansar dia bangun. Faqala ana ya Rasulullah. Saya saya nak balik rumah saya. Berani dia ni. Berani dia. Kemudian tetamu itu diajak menuju rumah dia. Mari ikut saya. Mu jangan nyusah Rasulullah. Rasulullah tak ada makan ni di rumah dia. Subhanallah. Dia bertanya pada isterinya. Eh, hey, Masa tu bukan ada WhatsApp. Kalau ada WhatsApp kita tanya tak Yang ada makanan rumah ni nak balik tamu ni. Bini kata, "Eh, hey, jangan balik, tak ada." Dulu dia ingat macam ada ya kau balik. Dia bertanya pada isterinya, "Apakah engkau miliki makanan?" Isteri dia menjawab, "Hanya tinggal makanan anak-anakku." Makanan untuk nak jamu tak ada. Makanan untuk anak-anak kita ada lah. Maknanya makanan tak ada tak ada siap-siap apalah. Ada roti gitu ya. Ah sudahlah. Dia berkata berilah alasan kepada mereka. Jadi buatlah alasan kepada budak-budak tu. Jangan tak usah duduk makan banyaklah malam ni. Makan dah apa deh, dah makan ke tadi? Ha, oh, jadi carilah alasan. Apabila tamu kita masuk maka matikanlah lampu dan perlihatkan padanya bahawa kita sedang makan. Oh, jadi kita waktu itu nak makan pak mampu jadi ya. bunyi dia pak pak makan badan dia tak makan apa, makan makan jari dia ya. Tak ada makan ya. dia suruh tetamu makan dia tak makan. Masya-Allah. Ha. Apabila hendak makan maka bangunlah dia dan mati ke lampu mereka pun duduk dan tetamu makan keesokan harinya dia pergi mengadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh dia pergi jumpa. Nabi Allah Taala hantar wahyu mari, malaikat Jibril mari cerita ke Nabi apa yang berlaku di rumah sahabat dia semalam yang bawa tetamu tu. Apa berlaku dua orang ni? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qad ajiba Allahu min sun'ikum bi al-lailata." Allahu akbar. Eh, sahabat. Allah takjub. Maknanya Allah suka Allah reda daripada apa yang kamu dua lakukan kepada tamu semalam. <gayde> Ajib. Allah Ta'ala ta'ajib maknanya suha suka. Mung malah. Nah, siapa, siapa padam lampu. Makanan tak cukup. Nak suruh tamu makan. Kamu berdua berlapar. Masya Allah. Tabar. Kemudian turun ayat Quran ini. Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah dan mereka siapa dia mereka ni orang ansar orang madinah mengutamakan atas diri mereka sendiri sekalipun mereka memerlukan apa yang mereka berikan itu dia lapar tapi dia sanggup beri pada orang dalam bak makanan suratul hasyri ayat 9 ha, jadi ini maknanya kita dalam bak makanan tulis pelajar tulis dalam bak keduniaan dalam bak kehidupan dipuji kalau kita utama kepada orang lain lebih pada kita sendiri dalam bak kehidupan tapi jangan mudarat kita lah siapa mereka awak kena gastrik malam tu berguling tak ada makan nak jamu orang sangat lah berpada-padalah tetapi tulis tetapi dalam bak akhirat tidak dipuji kita utamakan orang lain ha, dalam bak akhirat tidak dipuji mengutamakan orang lain apa dia contoh contohnya awak duduk sor depan mari orang lain kemudian ah pak cik naik depan saya duduk belakang la tidak dipuji sebab semua kita nakkan pahala orang muda tak si pahala nak orang tua nak pahala juga dia nak pahala tapi dia mari lambat ah, duduk belakanglah kenapa mari lambat dah tahu dah pahala nak banyak duduk sor depan mari awal Eh, nak mari awal malah, dia minta tempat orang. Kita kata, lak. Nah, dalam bak dunia, dipuji mengutamakan orang lain, mendahulukan orang lain pada kita, tapi dalam bak akhirat, tidak dipuji. Bahkan orang itu, apa ni, kerugian pahala, dengan sebab itu. Allahu Akbar. Kata Nawawi, Qultu, ay qalan Nawawi, rahimahullah, daripada konteks hadis ini, dipahami bahawa anak kecil tidak begitu memerlukan makanan. Dia dah makan dah. Kerana biasanya mereka selalu makan Turut makan apabila melihat orang lain makan Walaupun sudah kenyang Jadi budak-budak ini kalau tengok ada orang makan Dia nak makan juga Ianya dapat disimpulkan bahawa Sesungguhnya Bahagian makan yang mereka berdua Yang diberikan uh, Kepada tetamu itu Wallahu alam. Jadi kalau siapa mereka Anak kita lapar Anak dia melau Bertepik tak ada makanan Jangan buat balik tetamu Berdosa kamu Sebab dalam hari Nabi kata ibda biman taun. Kita kena utamakan orang di bawah jagaan kita. Pocit oh, tu kita cari makanan lain. Mu kenapa balik tetamu kalau kita tak ada makanan? Jangan pandang-pandang pula. Hmm. Habis. Bab bab istihbab insan bi dhaifihi. Tengok nombor 19. Bab dianjurkan menyambut tetamu. Mengucap selamat datang terhib oh selamat datang alham terima kasih kerana ziarah jadi nampak gembira kita orang datang lillah dan kita puji Allah Subhanahu taala kerana dia ada tetamu mari ke rumah eh tetamu mari rumah ni kata orang tetamu bawa rahmat datang kalau rumah orang rumah kita tak ada orang gi ya letih juga kita wasururihi bizalik dan dia bergembira menyambut tetamu wasanaihi alaihi dan kita puji tetamu yang datang itu sekiranya mereka layak untuk dipuji. Nah. Nampak dah bab kita ni. Hadis 662 kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada banyak jalur sanad min turuqin kathirah daripada Abu Hurairah dan Abu Shuraih Al Khuzai radhiyallahu anhuma Nabi kita salah bersabda man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu Sesiapa so, yang beriman kepada Allah dan hari akhirat betul awe akhir apa tu akhirat tulis hari akhirat salah hayat salah tulisan Siapa beriman kepada Allah dengan hari akhirat maka hendaklah memuliakan tetamu nah, jadi kita Tetamu ni kita kena hormat pada dia. Ya. Jangan orang mari rumah kacik gigi kerak-kerak. Ih, eh, senyum mari. makan ni makanan aku. Ini bakhir lagu ni. Hmm. Orang bakhir orang yang tak tak apa? Tak mau jumpa orang, Ini orang bakhil. Sebab itulah kata di ulama dalam kitab Musalli tadi. Kita baca kitab Musalli, dia dalam bab Tatmimul Faedah. Menarik lagi tak ni. Dia kata Tiga sebab orang tak nak jumpa orang Tulis ha. Tiga sebab orang tak nak jumpa orang Yang pertama Orang bodoh Orang, orang gila tak puk. Orang ni dia tak mau jumpa orang Sebab Kadang-kadang dia pakai baju pedok Tidak Bergosan gitu Tak suruh jumpa orang nak jumpa orang. kalau orang nak jumpa dia lari lari, orang-orang tak cerdik yang kedua orang yang melakukan perbuatan yang mencurigakan atau nah, tak jumpa, okay. mana perbuatan dia itu mencurigakan main daun ketung ke tak jual barang bagai pay kuda ke apa benda jadi kalau tengok orang itu dia lari ha, nah, tajuk kita ni yang ketiga orang bakhil dia tak mau jumpa orang okay. takut orang makan rumah dia ha, nah, kita ni jadi tajuk kita ni yang ketiga tadi orang bakhil jadi tiga kumpulan yang tak sejuk orang. Orang bodoh atau orang gila ataupun orang yang buat benda tak baik, buat benda mungkar, yang ketiga orang bakhil. Orang bakhil takut orang mari rumah. Ha. Oi, mari pula. Makan banyak tu kakak tu. Ha. lah. <laughs> <tuh> orang lain suka kalau orang mari rumah dia makan. Sebab boleh pahala. Dia orang mari dia marah pula. Merah muka pula dah. Aduh, baiklah. Hadis yang keseterusnya 663 kami riwayatkan dalam sahih Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu dia berkata Pada suatu hari ada satu malam Rasulullah keluar rumah Baginda Nabi SAW bertemu dengan Abu Bakar dan Umar Nabi keluar daripada rumah dia jalan-jalan jumpa Abu Bakar dan berjalan dengan Umar Nabi tanya, "Ma akhrajakum min buyutikum hadhihi sa'ah?" Hei. Dua sahabat ni, sebab apa kamu keluar rumah masa ni? Ni waktu ni waktu tengah hari, ni waktu makan. Kenapa kamu keluar rumah atau waktu malam ni? Dikata dua riwayat, malam atau si, atau mal atau yaum. Ha. Qala dengan ya Dua sahabat Nabi kata, "Al-ju' ya Rasulullah, lapar, tak ada makan ni rumah." La ilaha illallah Nabi kata apa? Sama ha, lah kita pun Nabi pun lapar juga, tak ada makan ya. <grateful>. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Wa ana Aku pun sama juga Walladhi nafsi biadi La akhrajani alladhi akhrajakuma Aku keluar dari rumah pun Kerana ni juga ni, kerana tak ada makan ya. Kumu, mari ikut, ikut aku mereka pun berdua pergi bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke rumah salah seorang daripada kalangan Ansar. Ada riwayat lain, dia pergi ke rumah Abdul Haisam Ibnu Tayyihan tadi. Sebab Abdul Haisam ni radhiyallahu anhu dia ada kebun. Ada kebun tamar comel, ada kambing. Jadi orang, orang panggil banyak makanan. Nabi pergi situ. Riwayat lain, dalam riwayat ini tak sebut. Bila Nabi sampai dia tak ada di rumah. Dia tak ada rumah. Ketika isterinya melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kejut dia. Rasulullah Abu Bakar Umar. Eh. Suami ni tak cakap pula. Saat Nabi nak datang. Kalau cakap kita buat persiapan lah Ni senyak tiba-tiba mari -tiba ni kenapa? Dia mengucap selamat datang. Dia kata marhaban wa ahlan. Selamat datang Rasulullah. Rasulullah bertanya, mana suami awak? air fulan, gimana suami? Dikata sekejap ya Rasulullah, dia pergi ambil air. Air tawar maknanya air yang untuk diminum. Air, dia air banyak jenis Madinah ni. Ada air dalam kebun tu dia payau masin. Ha tu untuk buat diru pokok tamar boleh, tapi nak minum tak sedap. Jadi ada telaga yang sedap. Maka Nabi tak naik atas rumah. Dia tak masuk dalam rumah, suami tidak ada. Rumah sahabat-sahabat bukannya besar Maka dia duduk di bawah pokok Tama tadi Duduk situ Ketika sahabat Ansar tadi datang Dia melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Serta dua orang sahabat Terus dia berkata Alhamdulillah Ma ahadun al-yawm akramu adhiyafan minni Sukar ya Alhamdulillah Tidak ada seorang pun hari ini lebih mulia tetamunya Daripada tetamu saya Rasulullah kenapa tak mulia? Saidina Abu Bakar kenapa tidak mulia? Umar tetamu hebat-hebat jadi dia gembira. Maka dalam hadis ini tanda pelajar Imam Nawawi kata bila tetamu datang kita kena nyat, nampak kegembiraan, nampak gembira, suka sangat. Ha. Jangan orang mari keruk dai. Oh, mari. Kita masuk sedak hari ni tak cukup dah lah. Penak kita. Ada setengah orang tu buat buat sibuk. Maaf oh, maaf nak kita nak keluar. Tapi kalau kita nak keluar sungguh pun, kalau lah temu janji kita masih lagi ada masa ruang, Bagi Bagilah 10 minit, setengah jam orang masuk dalam rumah. Tak, bagi dia minum air sesat-sesat. Kemudian bawalah kita bagi tahu minta lah sahabat. Tak. Anak sebenarnya ada ada janji dengan orang. Jadi kalau kita tak boleh nak lama lagi ni Cuma Alhamdulillah Tapi bagi orang minum air dulu Bagi dia minum macam kita relax tenang Baru kita sesak baru kita beritahu Sebab orang ni kalau dia tahu kita sibuk Dia tak masuk rumah dah ah, tak apa, tak apa tak apa tak Tapi kalau kita janji tak boleh Macam uh, Ana sekarang ni contohlah Kita lepas hasar Kita akan tanya syekh ha, Siapa dia syekh kita Nama dia Wis Mau kenal syekh Wis Gapo dia kerja awis ni? Ha, dia tak tengok jarak lagi. Pada tu anak lagi kuliah kita minta penganjur atang bagi location. Ha, kita buka lepas asal tengok. Ui jauh he. Eh. Satu jam setengah sini ke tempat nak pergi. Jadi kita bajet lah. Lima setengah kena turun. Jadi kalau kadang-kadang kita duduk turun. Kat kereta tetamu lagi. Ah ha, yang ni kita kena tunjuk west. Lima setengah ni kalau saya pergi betul-betul dengan, dengan siapa maghrib. Jadi saya tak boleh nak ajak naik rumah. Kita kita nyatakan keunzuran. Minta maaf tak kena marah semula pula tak apa ni marah oh marah pula apa mari, marah tak minta maaf cakap waqulu qaulan kariman jadi kita boleh boleh cakap dengan baiklah uh, apa ni cakap baik-baik orang tahu dia apa dia pun, apa ni dia tahu kita lorat lagi dia maaf lah dia marah orang tak apa tak bagi tahu kau uzur kita kenapa ha, molek jadi cuma Syekh Wish ni penyakit dia sesuai lah. Ya. Dia suka masuk ke tempat-tempat celah lorong pelik-pelik lah. -pelik. Sebab dia nak dekat. Alah ah, penat juga. Kita kalau jalan orang kita tahu kita tak pakai dia. Ah kagut dia ni. kau Kok ni oh ni jalan utama ke ni? Jalan kok ni. Dia masuk celah tali air, celah rumah orang. Dia betul dia boleh jimat jarak. Ah, itu perangai Syekh Wish nama dia. Ah, satu lagi Syekh Google. Ah ni seorang lagi pandai juga cari rumah orang ni. Jangan gurah dia. Oh jari dua syekh ni kalau kalau lah orang yang buat ni Islam oh banyak pahala dia orang nak pergi ceramah orang nak pergi masjid nak pergi kenduri semua pakai wah dia belaka nah hmm. tapi kalau dia kapil, rugilah dia hmm. baik Allahu akbar jadi kita uh, cerita ni cerita ni panjang tulis pelajar cerita ni panjang uh, dalam buku yang anda baca nama dia kisah nabi dengan sahabat kisah nabi dengan sahabat radhiyallahu anhu kita dah khatam di sini berapa puluh siri kuliah dan ada dalam rakaman tengok dalam YouTube tajuk dia kisah nabi sallallahu dengan sahabat menarik banyak cerita pelik-pelik meniti air mata kita kalau baca cerita sahabat lapar bagaimana Abu Harib Abu, ha Hurairah berguling kat masjid orang ingat dia gila sebab terlalu lapar subhanallah tapi dialah orang yang paling yang banyak meriwayat hadis sebab dia tak cara ke hijau buat Hijau dia tunggu Nabi kuliah Ada makan tak ada Ada makan berguling dia lapar hmm, Kita hari ni tak boleh lapar Tak lapar apa mati. Lapar apa muatin juga kelah tak Eh nak kata lagu mana ha, Kena belajar Baiklah Cerita panjang pun tak boleh Masa sudah tamat Kita pergi tajuk yang terakhir Tajuk nombor 20 Babu mayakuluhu ba'dan anit ta'am Doa setelah bacaan Setelah selesai makan dan ber, nak berangkat pergi nak angkat, kita nak pergi kami riwayatkan dalam kitab Ibn Sunni dari Aisyah tapi hadis ni tulis ni, kena tulis beberapa orang muhakik yang tahkik hadis ni dikata hadis ni maudu ada palsu ni sebab rawi dia Bazir Abdul Khalim muttaham bil wad'i. I. Rawi salah seorang daripada rawi hadis ni mereka hadis palsu jadi hadis ni maudhu. Tak boleh pakai. Batu kita tak kata Nabi bersabda. Kita kata ada dikatakan. Tulis. Dikatakan. Tulis kurungnya bawah. Tak usah kata Nabi bersabda. Dikatakan bahawa azibu ta'amakum bi zikrillah azza wajalla was salah wala tanamu alaihi fataksu lahu qulubukum. Cernakanlah makanan kamu dengan zikir berottala. Mana lepas kita makan kita berzikir kita solat, serta kamu jangan terus-terus tidur selepas makan sebab hati kamu akan jadi keras. Yang kita belajar dalam ilmu kesihatan, lepas pada makan elok tidur? Tak elok. Jadi adalah dari sudut kesihatannya tak boleh kita makan tidur terus lepas makan, kita kena rehat dulu, berjalan, berapa langkah, berapa langkah awak berjalan. Orang kata berjalan berapa langkah supaya bergerak sikit. Yang pentingnya hadis ini tidak sahih. Hadis ini maudhu. Tulis itu maudhu. Mana hadis itu tidak boleh dijadikan sandaran. Sebab rawi dia mutaham bil kazib. Iaitulah dituduh sebagai pereka hadis palsu. Wallahu a'lam. InsyaAllah kita sambung dalam siri akan datang. Kitabussalam walistikzan wa tashmitil aatisi wa ma yata'allaq biha. Ha kita tamatlah bab makan. Insya-Allah dalam siri akan datang kita akan masuk bab salam dan minta izin masuk rumah orang serta menjawab orang bersin dalam dan perkara yang berkaitan dengannya. Insya-Allah kita akan sambung. Bila? Esok. Okay, Subhanakallahumma wa bihamdika. اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته